Guys, selamat datang ke satu lagi episod Jom Main Darkest Dungeon. Okey, kali ni ni simbol apa ni? Kenapa simbol ni tiba-tiba muncul? Aku tak pernah nampak simbol ni sebelum ni. Anyway, kita mungkin nak cari deep selepas ni. Kita dah hantar Ezri pergi berehat. So kita susun kod level je. Okay, siapa kita nak pakai? Tengok mission kita dulu. Okay, so reward biasa-biasa. Short mission complete 100%. So aku rasa kita kita ada Hound Master baru, so mungkin kita pakai Hound Master. Okay, kita letak Johan dekat second level, second row maksud aku. So siapa depan? First kita fikir dulu siapa kita punya healer. Nadira tak boleh, Ezri berehat, so healer kita cuma Fikri saja. Fikri boleh salah satu row belakang, so kita letakkan dulu. So mungkin kita nak someone yang low level dekat front row. So aku rasa kita pakai Amli kot. Okay, Amli kita letak depan sekali. Dan third row mungkin Amir. Okay, boleh third row Amir. Okay, sebelum masuk kita macam biasa kita upgrade dulu apa yang kita boleh upgrade daripada ability diorang ni semua. Buat dua ni. Aku masih tak tahu lagi nak guna Amir sebagai apa. Pasal Bounty Hunter dia ada beberapa role yang anda boleh guna. Sama ada tukang tarik ataupun tukang damage dealer ataupun tank. Okay, yang lain semua okay. So kita try tengok dia boleh upgrade apa-apa weapon tak. Aku tak nak upgrade second level tu pasal harga dia mahal. Kita upgrade bila perlu nanti. Ataupun kita mungkin akan upgrade ni untuk kurangkan harga dulu. Sebab tu kita pergi cari deeds. Okay, semua dah ready. So kita masuk. Tengok trinket. Susun ikut level kot. Susun ikut kelas kot. So ni leper saja, so kita bagi dia dulu. Jap. Okay. So tak ada yang Ahon Master ada. Boleh. Bounty Hunter plus 2 speed, tak ada penalty. Okay. Cultist, sini dia, aku tak ingat dia ada Eldritch ke tak. Well, dekat aku rasa sini ada Eldritch ke. Kita, kalau ada kita try pakai. Kalau tak, kita kena start ingat balik next time. Dodge tambah, tapi aku nak pakai mana-mana. Ni bleed, ni bleed resist. Aku nak yang bleed chance. Tapi dia tak ada bleed kan. Then kita pakai ni lah. Amli tak ada macam damage up ke. HP boleh. Yang ini terpaki dia. Bagi dia act first round dulu. Dan last kali Amir kita bagi dia. Okay, pasal dia banyak move punya skill. Okay, so masuk. Macam biasa kita bawa satu stack makanan.
dan satu stack oboe. Mungkin bawa ni dua, dalam dua, tiga lah kot. Kunci dua. Jom masuk. Aku nak pergi ambil air kejap, eh. So, aku main ni sekarang ni hari Ahad. Let us burn out this evil. So, semalam ada satu update baru dan update tu macam aku sedar ada karakter baru. So, kita try tengok nanti kalau dapat karakter tu. So, yang ni tak, yang ni perlukan kunci. Okay, buka. Okay, boleh lah. Okay, first battle. So, aku dah agak dia akan gerak dulu pasal ada trinket ni. So, kita macam biasa kita nak kena bunuh cepat kalau ectoplasm ni. Sebelum dia membiak. Bunuh. Okay. A devastating blow. Okay, Amli bunuh, jangan miss. Okay, cuy. Executed with impunity. So first combat tak ada masalah. As victories mount. So macam tu je kunci kita habis. Okay, scout sini ada. Sini tak tahu, sini tak ada. So teruskan. Apa dia nak buat? Kenapa dia buat? The apa? Hero mania macam nak sebut ni. So at least kalau dia tak buat tu, alah. Torch kita okey lagi. Pasal dia kalau ada holy water patut ada effect kat situ kot. Okay, so 100% disarm. Kita bagi dia yang ini aku tak sure lah. Guna shovel ke? Bukan. Aku rasa aku dah pernah try guna shovel sebelum ni. So aku still tak tahu macam mana nak guna dekat pokok ni. Okay, lawan. Okay. So priority kita, aku rasa yang dua belakang ni, yang ni terutamanya. Pasal dia akan bagi kau stress. Artillery kena cari. Apa sahaja artillery. Okay, so dia kena 9. Jangan percaya cakap dia. Dia orang gila je. Yang kau pergi percaya buat apa. Tarik lah kot ke depan. Okay. So Jangan stress. 20 terus. Okay, kalau Hugh dia mati kot. Okay. Shun gila. Dan dia tolong turunkan stress orang lain.
Okay, nak try target yang belakang ni. Jangan tukar formation. Okay. Attack belakang terus. Tak mati lagi. Bleed dia satu. Tak cukup. So tarik. Try makin mati. Okay, dia mati. So target dua yang depan ni. Try bunuh. Okay, mati. Last one. Attack biasa. Ada stun tak? Tak ada stun. Try bunuh. Tak ada. Try bunuh. So yang ini aku rasa guna shovel kot. Bukan. So buka biasa. Littering gold. Scouting chance, strap this arm. Tak perlu kot pasal dah ada dah. Tapi ni kalau below 51, so aku try bagi kot. Tapi speed minus 1, tak apa kot. Okay, sini ke mana? Sini clear, sini clear. So kalau ada enemy dekat bilik yang hujung-hujung ni lah kot. Eh, dapat oboe free. A fortune waiting to be spent. Padam lagi, okay, buka. Tak mungkin pakai herb. Tapi kita try je untuk rule out. Okay, so bukan. Dia mesti ada ada benda yang aku patut guna tapi aku tak tahu. Okay. Okay. Tak ada enemy kan kat sini. Okay. Makan. Okay. Tak scout. Okay, so kita tak tahu sini ada enemy ke tak. Okay. Sebaik kita bawa shovel lebih. Jadi walaupun kita bazirkan banyak tadi, still ada spare lagi. Some reward for a task well performed. Okay. Okay, tak ada enemy, tak ada enemy, tak ada enemy. Okay, scout. Tak scout. Banyaknya benda ni. Nature herself, a victim to the spreading corruption. Okay. So kita try stun yang ni. Prioriti kita memang dua belakang ni. Tarik. Ah, miss. Artillery, okay, cun. Slice dua-dua, seko kot. Target seorang dulu. Okay. Okay, cun. Elak juga lepas ni. Tiga, okay. Boleh boleh tak? Boleh terima. Jangan stres. Jangan stres. Debuff dia banyak. Oh, debuff dia lama ni. Tak hilang aku rasanya. Ke depan. Ke depan. Okay. Bunuh. Miss. Bunuh belakang. Aduh. Ni tak boleh jadi ni. Oh. Amir stres tinggi gila. Jangan. Okay. Takut dia tukar formation.
artillery lagi bunuh. Itu yang aku nak. Okay. Bunuh inilah kot. Ke tarik ni. Okay, dia mati terus. Jangan tarik mayat dia pula. Alah. Yang belakang. Yang depan. Asal kau boleh attack yang depan je pun. Tak mati. Tinggal satu alang-alang matikan je lah. Aku rasa nak kena start heal. Silap-silap. Patut tu bagi Amli. Pasal aku nak heal Johan. Okay. Ya, boleh self heal. Orang lain boleh habiskan dia. Okay, cut. Okay, seize this momentum. Push on to the task's end. Alah, kita dah terguna. Oh, ada lagi. Okay, yang ni dia akan cuci daging ni. Cuci bangkai ni. So, kita makan bangkai kan ni. Okay, so mana enemy ada kat last room. So, nanti sebelum masuk last room, kita prepare kau-kau. Mana yang kita boleh prepare. Aduh. Okay, surprise. So kita bunuh satu demi satu dulu. Okay, ataupun kita stun yang belakang. Another one falls. Okay, cun. Debuff itu. Well struck. Amli try bunuh. Okay, cun. Saya belakang ni harap dia kena debuff. Dia tak buat damage banyak sangat. Okay, bagus Johan. Heal. Kosong. Jangan bleed. Oh, fuck. Aduh. Tak apa. Berapa bleed dia sikit. Tak apa. Okay, prepare. Okay, jom masuk. Okay, sebab anjing je semua. Johan bagi anjing dia makan dulu untuk buff. Nak stun attack lah kot. Okay, cun belakang mati satu. Okay, sebab dia resist. Try bunuh yang belum attack. Okay, cun. Okay, should be no problem. Debuff. Okay, kita... Yeah, should be no problem. Habiskan. Ooh, gila cun. Alright, so tak ada apa-apa, kita balik. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Okay, scouting chance ni tak dapat kita jual je hari ni. So, enlighten. Ya, aku nak clean up sikit kita punya inventory. Nak kena buang sikit kita punya trinket-trinket yang kita tak nak guna. Its noble end affords you broad tolerance in your choice of means. So yang ini, yang rare nanti dulu. Ni aku rasa tak pakai kot.
minus 10 speed macam besar gila penalty. So match range ni kita perlukan. Ini berguna. Ini berguna sangat. Ini berguna gila. Ini pun virtue, tak apa, virtue jarang, so kita guna juga. Ini mungkin guna. Blade resist, skill chance okay. Benda-benda resist aku rasa aku tak guna sangat kot, pasal pasal aku rasa macam asalkan kalau kita, aku lagi prefer kita increase chance kita untuk buat bagi kena effect daripada nak try elak dia punya effect. Tak tahu ni cara aku main lah. Masih seorang je lagi yang baru level 3. So kita nak try naikkan level orang lain nanti di mana. So kita tengok inventory. Okay, Bounty Hunter, Vessel, Black Doctor, tiga-tiga kita dah ada. Experience Recruit. Ni benda baru ni, benda baru dari update. So kalau ambil ni, instructor ni kat mana? Instructor mastery. Anyway, kalau ni maknanya aku boleh start recruit karakter level tinggi, bukan karakter level kosong je. Instructor mastery ni. Oh ni, instructor mastery yang ni. Okay, so maknanya kita kena upgrade kat sini-sini nanti lah. Okay, aku rasa kita ambil ni supaya cost untuk upgrade weapon kita kurang. Dan kita kena masuk buat deeds lagi. Check stress. Amir mungkin nak kena hantar pergi sini. Johan tak perlu sangat kot. Ezri nak buang disease dia. Bulimic sebenarnya tak penting sangat kalau kita tak pakai mission yang panjang. Tapi buang je lah lang-lang kita tengah, alang-alang tengah kaya ni. Okay, aku tamatkan dulu episod ni kat sini. Aku akan sambung kat episod yang akan datang nanti. Okay, bye guys.